Saya memang secara prinsip setuju. Sepatutnya ada nokta kepada perkara ini sebab tuntutan ini tidak akan berhenti. Setakat ini mungkin kerana ada litigation funder, mereka mempunyai kemampuan di segi kewangan. Tapi disebabkan mereka tu telah menyaman, kita membela dan kita kena tunggu sampai right to appeal. Sebahagian pada kita seorang peguam dan kita tahu proses rayuan adalah hak pada semua pihak. Tapi yang mana yang Berhormat Sempurna cakap tu betul. Dalam isu negara dan negara, saya pun kadang-kadang terfikir dengan izin, there's something more we can do. Tapi saya berpendapat dalam aspek ni sebab saya ni menteri yang jaga undang-undang dalam negara. Luar negara tu mungkin Yang Berhormat Menteri Luar boleh jawab dan saya boleh maklum pada beliau. Tapi ini bukan bidang kuasa saya. Tapi memang lepas ini, what next? Kita tak tahu siapa lagi yang boleh kata mereka bukan saja di Sabah ataupun di Sarawak. Mungkin juga di Semenanjung. Banyak orang boleh menuntut sebab kita sebuah negara yang memang cukup banyak sejarah. Itu sebabnya kita kena betul-betul menentukan bahawa apa pun strategi mesti dilakukan. Dan hari ini bagi pihak kerajaan, kita mahu menentukan bahawa mereka yang telah menganiaya kerajaan Malaysia ni perlu disaman dan memberi balik bayaran setimpal kepada segala dengan izin kos-kos yang telah dibiayai oleh kerajaan. Dan kes ini seperti kata Yang Berhormat Sempurna tu betul, mula daripada tahun 2019. Jadi kita sebagai kerajaan bertanggungjawab, kita mewarisi dan kita mesti membela maruah negara dan hak kita ke atas hak kita, iaitu negara Malaysia. Terima kasih.